rasa sikit lagi kot. Tadi cuma kurang satu. Apa, ada rezeki tahun depan. Cik yang lain. Ini zaman tok kaduknya kot. Tapi banyak jasa lah. Sekejap kita tengah charge kamera ni. Tadi tengok bateri full cantik. Nampak gaya. Kena tukar kamera canggih eh. Kalau ada yang sponsor solo ride, bolehlah. Bagi pinjam pun cantik tu GoPro. Suka? Berapa ni, Pi? Tu harga tu. Thank you, thank you. Kita akan cuba buat first video app dan kita tengok apa hasil daripada GoPro 9 kita ni.